Assalamualaikum and hi everyone. Welcome back to Mira Kitchen. Hari ni saya nak share resipi ikan dori sweet sour ya. Sweet sour dory fish. So jom kita tengok bahan-bahannya. Bahan-bahan yang kita perlukan, ikan dori. Ikan dori ni saya dah potong cube and then kita cuci bersih ya. So saya gunakan 2 slice ikan dori. Okey, anda boleh guna berapa banyak yang anda nak. Kemudian dekat sini saya ada 2 biji bawang merah. Okey, bawang merah ni kita belah 4, kemudian kita kupas je macam ni, ya. Yeah? And then 2 biji 1 biji besar tomato, kita potong dadu macam ni. 2 cili hijau, 2 atau 3 cili hijau. And then tepung bestari, anda boleh guna tepung Kentucky ikut suka anda. 3 biji telur yang telah dipukul. So saya nak gunakan sos tomato, sos cili dan sos tiram. Okey. Okey, caranya kita ambil ikan dori ni, kita celup dengan telur. Kemudian kita salut dengan tepung, okey. Kemudian kita boleh gorengkan dia. Okey, kita habiskan semua ya. Okey, kalau dah color macam ni, kalau anda lihat macam ni, okey. Dah masak ya, kita boleh ambil, kita boleh ketepikan. Alright? Okey, ikan saya dah habis digoreng. Okey, dah siap. Kita boleh angkat. Ini adalah ikan yang telah saya goreng tadi. Ha, nampak pun soft, tender, juicy, okey. Alright, sekarang kita boleh terus start menumis. Okey. Kita gunakan minyak yang sama, cuma tambah sikit. Sikit cukup. Okey. Kemudian kita masukkan cili hijau, tomato. Dan kita masukkan bawang sikit ya. Jangan habiskan bawang ya. Kita masak sehingga tomato ni jadi soft. Okey, kalau anda lihat sini, tomato saya dah soft. Sekarang kita boleh masukkan ke semua bawang tadi ya. Kemudian kita gaulkan. Okay. Okay, kita boleh masukkan sos tiram. Bismillahirrahmanirrahim. Lebih kurang 1 sudu besar ya. Lebih kurang 1 sudu besar ya. Kemudian kita masukkan sos tomato dalam 2 sudu besar ya. Sos ni actually ikut suka kita. Nak tambah pun boleh, nak kurangkan pun boleh. Actually ni resipi ni kita cakap nampak aje. Okey. So nama dia pun dah sweet sour. Okey, kita nak masukkan chili sauce. Sama juga kita boleh masukkan 2 sudu besar. Kita gaul dia. Sekarang anda boleh masukkan ikan ya.
So kita gaul perlahan-lahan. Masa ni kalau anda rasa tak cukup sos, anda boleh tambahkan sos. Ni ikut suka kita je. Gaul perlahan-lahan ni, kita tak nak ikan kita pecah. Okay. Dah siap. Sangat mudah kan? Okay, saya padamkan api. Dah siap. Sangat mudah kan? Kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Tata. Bye.